Parlimen Pandan. Ada satu kes. Orang yang curi tak ditangkap, orang yang dedahkan salah laku ditangkap. YB Rafizi Ramli. Dia disabit di bawah Akta Rasuah Rasmi OSA. Kena 18 bulan penjara. Ini keadaan Malaysia sekarang. Timbalan Menteri, Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin, soal perkara ini di Parlimen. Soal perkara 1MDB di luar Parlimen. Akhirnya apa yang dilakukan, beliau disingkirkan daripada UMNO Barisan Nasional. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, tidak ada lagi undang-undang dalam negara kita. Bolehlah Ketua Peguam Negara pun dia tukar sekali. Masih ingat? Itu tahun lepas. Sekarang satu dunia sudah tahu tentang Malaysia. Perdana Menteri kita champion, number one, jago mencari derma di dunia. Tidak ada lagi satu Perdana Menteri yang begitu kaya. Ada berbilion-bilion ringgit dalam bank account peribadi beliau. Tidak ada. Sebab itu saya kata, kali ini merupakan masa yang terbaik untuk negara kita melihat perubahan dalam negara kita. Tuan-tuan dan puan-puan, saya dari Kedah. Saya lihat di Kedah pun banyak masalah. Anak-anak muda, ai cui gang, cui bo gang, tak tahan mingkia ki ke, lalang lui cui bung ki, ringgit ki, lo, diwizi, lo kan jingga hiong, wa siang sinci bayi meluang pun cai nasi ai ki siam te ai, wala ai lui, habis lang tu mai cap siu ah, bo tak ke ki ah, tak tahan mingkia ki ke, yu ki ke, tata lang di kang kong, mai kong kena lang hua jin ah, kampung eh huana lang, huana pengyu pun kang kong. Pesawat-pesawat padi, saya datang daripada negeri Kedah. Jelapang padi negara Malaysia, 1 hektar pesawat padi tiap-tiap bulan dia kerja, panas kerja, hujan kerja. 1 bulan gaji dia RM600, tuan-tuan dan puan-puan. RM600 itu adalah hasil keluaran 1 hektar ataupun 3 relong. Ini adalah bendang kecil-kecil. Itu isu yang saya selalu bangkitkan dalam parlimen. Tapi dalam negara kita ini, kerajaan lebih suka menjaga kroni-kroni mereka seperti Said Mokhtar Al-Bukhari yang sekarang kontrol Bernas. Dia pilih satu orang, dia jaga itu satu orang 300,000. 300,000 pesawat padi susah, dia tak kisah. Sama bajet untuk pesawat padi, untuk sektor pertanian, bendang, mereka potong dalam bajet 2017. Sama pendidikan, mereka potong yang perlukan, sangat-sangat diperlukan oleh pelajar-pelajar negara kita, mereka potong beratus-ratus juta ringgit, tuan-tuan dan puan-puan. Kongkima kata yang dia cumi kami mingguan walau jenis sini cibu daisin Ahmad Basha. Kalau you tak suka dia, mereka panggil dia Mat Lena. Orang yang suka dia panggil dia Tok Basha. Sudah hampir 2 tahun dia menjadi Menteri Besar Kedah. Apa yang ditunjukkan? Apa kejayaan beliau, tuan-tuan dan puan-puan? Adakah kita ada pembangunan yang besar di Kedah? Tidak ada. It's business as usual. Dalam 2 tahun ini, kebanggaan beliau adalah baru-baru ini, 2 bulan lalu, Rosma mari ke Kedah, tuan-tuan dan puan-puan, untuk buat satu program bakti isteri ahli-ahli Parlimen Barisan Nasional. Tuan-tuan dan puan-puan tahu tak, mereka buat satu tandas
tandas yang keras di stadium sukan menanti di Kedah untuk Rosma guna. Ini bukan saya cerita punya. Saya pernah bangkitkan ni soal yang ni, kerajaan tak jawab. You tahu satu tandas itu, mangkuk tandas saja berapa ringgit tuan-tuan dan puan-puan? 25,000 ringgit tuan-tuan dan puan-puan. Jisap goceng ah. Celepan saya punah. Mangkuk tandas ini macam di Jepun punya. Kalau duduk, dia punya kerusi boleh jadi panas punya. Ada elektrik. Ha. Ada pancut air, sabun boleh basuh punya. Apa kita mau gunakan tandas mangkuk-mangkuk ya? Yang ada. Yang boleh panas punya ini bukan Jepun. Jepun sejuk, sini panas. Inilah kebanggaan kerajaan Ahmad Pasha, satu mangkuk tandas RM25,000 tuan-tuan dan puan-puan. Baru-baru ini Cui Kin Wasan Sin Lulang pun kau gim Tai Suan ai lai liao la jin ne jua la. Simin si ma hua leng xiu ka lao ji le kau gim de nam chu lai. Liao Tiong Lai Gong President MCA ELQ Hua Jin to ai tu tu hi ji chi to ai ji chi ma hua i ga na si lu la ji chi ma hua li teng lang ai tai piao teng lang ai kuan lak e eng huang lak ka tua tua kok ti ne la bin si si i ga so ai ing go ne kuan li lu lang to ai tu tu ki ji chi ma hua ji chi kok tin tapi sio ti ai mu tu tu lu lang ma hua tua cheng hu kui chap ni leo cho deo ha mai min kia chu lai cheng chu deo ha mai min kia u kai kwa teo la la hua jin e mui te bo Dr. Leong kata exco ma hua bu ne i lua di e pi i gong gong kina ila ma hua ta ta jin lua di e pi do teo la la ha video pun pang chu lai la si min si i video ko ha mai bo thao bo chiao men kia chiu tiu cham la ha i gong chile si ku te si ka leo ingwe ha min su zao ingwe ha ku cha DAP chi chi pas soe kinea ji pas UNA yong e lai bentang kan e lai kai siao jile hudut e lo la sa go go la ha tapi ai mu hilang tu tui sa kong pe go kong go Lelang Hua Jin, Malaysia Lang Beng, Hamisu tolak ilang. Si Ingwe ilang bukai kuatio lelang Lang Beng emuite ma, congcong emuite, congkau emuite, bukai tau kekai kuat ma. Kau kyo emuite, kau kak kini aja, pokuan emuite pun bukai tau kai kuat. Chun Sin Wun, kini aja cokpo cua kong, ikuan tui, ikong. Kong kim chile po kwan cheng wu ho e chap lak mi lien ho chile SMJT teng lang o tiong o bo kao ai hoan tapi lu lang cho cheng ho kui ni leo chile mui te a ta ta ni ten tem chu pa sing ne je mui te ku ni cheng ho i ne go chap mi lien kao ka kini a jit chi tiao lui tung kwa bo go tampo tampo i ho lu Walang kata uci keng uteng SJKC Sin Ming cha no go ko no ko go jeng balu chu po chua no ni leo sia ho kau go po tho yao qiu no ba cheng i lang e peng ta sa pai teng pai ga leo leo ho pa hia jia bum bum pai zai geng pai no ni sia poi no ni yao qiu ho Cile kau jopo bo tak ada jawapan tulis 2 tahun kepada Kementerian Pendidikan tak ada jawapan pentas rosak pun tak boleh buat baru hari ini 2 hari lalu lagi sekali satu sekolah sekolah jenis kebangsaan Long Chuan sama juga nak buat gate pintu guard house tak ada duit kena keluar surat khabar minta rakyat
bagi derma kepada sekolah untuk mereka buat itu gate, pintu. Apa yang terjadi kepada peruntukan-peruntukan kerajaan? Kenapakah pendidikan Cina sebegitu banyak diabaikan, tuan-tuan dan puan-puan? Mereka sudah jadi kerajaan berapa lama dah, tetapi masalah ini tak henti-henti. Tiap-tiap tahun masalah ini masih boleh berlaku. Ikong DAP kucai si ka pas habcok tiuk halai tiam siawa langkah leo PKR DAP amanah apa bu amanah PKR DAP pas kala pepe habcok wakwe kigo siuti ha tai suan si halai tiam siya ma hua hai ilang epu cua ha kongku tua tua bina tata jit ikong nasi lu suan pas tu si lu si bo lu suan DAP tu si lu si suan citau cilepio ho pas lu lah iki yo tata ji lah si min si bahale tiam sia walang kala ai pe pe hap chok sio ti pun campaign ho pas sio ti pun chi chi pas hale tiam sia sio ti ki drama si hale tiam sia pun si kong cilepio ho pas to si cile pio ho DAP cile pio ho PAS to si cile pio ho PKR. Tuan-tuan dan puan-puan, kita jangan lagi dipermainkan oleh politik perkauman yang selalu nak gunakan oleh UMNO Barisan Nasional. Kita mesti hentikan politik perkauman dan politik agama yang boleh memusnahkan keharmonian negara kita. Orang-orang negara Malaysia, saya percaya khususnya orang-orang bukan Melayu, Cina, India. Sekarang apakah yang kita mahu sekali dalam negara kita adalah satu negara yang dipimpin oleh kerajaan yang sederhana, yang moderat, yang adil, yang berdemokrasi untuk semua rakyat Malaysia, tak kira Melayu, India, Cina, Kam, Kadazan, Siam. Betul tak tuan-tuan dan puan-puan? Lang siang teh ai si ame mingkia. Lang ai si cile ceng hu. Kong peng e ceng hu, kong to e ceng hu, hap li e ceng hu. Si men si. Lang mai yang tan ku ji tan yang ui hiap e chiu tua. Lai pua ha. Lu lang pu de ki. Ko le tai suan ji kong e sa ni. Ko le siang ji ji na ji kong ame mingkia. Najib kong, apa lagi Cina mau? Sini-sini. So, lelah hibang kong, eh, lulang lah, Taiwan lah, lulang suwe na ceteng nang piwa, lulang uceng ki lah, ibu. Hami sulang, lelah na ce huajin, tolak dia mahua. Misi kong mahua bocor lah, hoa. Mahua, nasi langsi lah, tiap-tiap tak kau, eh. Keropai lu kau, eh, tiap-tiap kau, eh. Long kau tiap-tiap cuy, servis bohong meh, servis cinja ho, si? Tapi kami sulang kau tolak hilang, ingguai, lalang kalau beta hanyau, kau hilang siangnya cuy, macai amnoi macai, bola tata kami kau tiap hilang tau kau kong, lalu lui tu cia kau cina cip, jip pocket. Botak hacu de langbeng, kai kuat langbeng e muite si min si. Soi lalang tolak MCA, tolak gerakan. Kini aje, UMNO ucin podio, UMNO ceng ki layo. Ku ni ni, mencari lalang kue ki yo. UMNO tai hui si, ilang AGM. Najib kong habis mingkiang. Najib kong nasi kong je Taiwan kau isi nasi kong Huan Tui Tong iya pakatan iya ni ilang eh Huan Nai kuan kalau akan dihapuskan si mi si kui hiap lala Huan Nai ting yu. Sekarang UMNO ini mereka sangat menggunakan politik perkauman
untuk nak menakut-nakutkan kawan-kawan Melayu kita khususnya. Mereka bila apa bila, siapa pemimpin mereka saja, khususnya ketere di parlimen, apabila mereka ucap, mereka akan takut-takutkan orang Melayu. DAP rasis, Cina DAP ini rasis, Cina DAP ini haram, Cina DAP anti Melayu, anti Islam. This is their strategy now. This is their tactic yang mereka nak guna untuk menakut-nakutkan orang Melayu. Mereka kata kalau orang Melayu hari ini sokong amanah, maksudnya you sokong DAP. Kalau you sokong Bersatu, you undi Bersatu, you adalah pengundi undi untuk DAP. Yang ini kau yang cutua. Dah siang dia tiap siang mahu dukung. Nasi lu suan DAP ni tu si kong, lu si cici, cuci. Hah? Cici, amanah, amanah yang kong bocing sa, siang dah pas. Ilang cek cek siang siang. Kau sila lah koka pun si penjual cili Islam ni koka. Ilang yang ada kau ni cutua lah halang beng. Tuan-tuan dan puan-puan, kini aja dah. Wah, siang sila. Lalang wajin saya tak mahu kong eh. Kuat dia leo. Cili Taiwan, lalang kalau cai, lalang ayah ni mungkin. Kata ho, Kelantan ho, Selangor ho, Penang ho. Wah, siang sila lalang kalau cumpi. Ai kai chao huan dai ku zhi dao. Tapi le, lalang pe huan nai ping yu, ilang ai tao ga tian dang bo. Kami suri, ingui kena je lah, lalai huanai bingi wa, u gole tong lah, doi keng lah, mcai keng tu je le tong lah. U amno, u pas, u amana, u bersatu, u parti keadilan, wai tong lah. Ha? Cile gole tong lah, mcai anjua keng lah. Sosio ti ai kong isi hami mingkia ni. Saya di ikon lang lang hua jin lah, lang lang eh cek jin lah, cici tau eh Taiwan lah, terus di lang pepe tu ai ci ci, make sure lai sokong lang lai huan lah, pengyu lah, lai ilang eh suan tu skill eh tong lah, lai wah jele UMNO Barisan Nasional, tuan-tuan dan puan-puan. Apa yang saya katakan bahawa di Malaysia sekarang ini, rakyat bukan Cina, bukan Melayu, sudah bersedia untuk mau melihat perubahan dalam negara kita, tuan-tuan dan puan-puan. Right? Kita semua mau perubahan. Tetapi di Malaysia, perubahan hanya boleh berlaku kalaulah orang Melayu yang memimpin untuk membuat perubahan. Sebab orang-orang bukan Melayu, Cina, India tak cukup. Mesti ada tsunami orang Melayu di negara kita, barulah UMNO Barisan Nasional boleh digantikan, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi apa yang saya nak disebutkan di sini adalah sekiranya kawan-kawan Melayu kita berdiri memimpin, membawa negara kita memperjuang bertembung dengan UMNO Barisan Nasional, maka orang-orang Cina, India dan kaum-kaum lain akan berdiri bersama-sama rakan-rakan Melayu untuk berperang habis-habisan UMNO Barisan Nasional, tuan-tuan dan puan-puan, untuk membawa perubahan dalam negara kita. Itu yang kita nak lihat. Kita bukan lawan sebab kita Cina dulu. We are not Chinese first. Kita lawan bukan sebab kita India dulu atau Melayu dulu atau Kadazan dulu. Kita lawan sebab we are all Malaysians first. Rakyat Malaysia didahulukan. Betul tak tuan-tuan dan puan-puan? Sekarang Najib UMNO Barisan Nasional, dia tak layak lagi lah nak guna ayat One Malaysia. Tak layak gunakan lagi. Sebab tiap-tiap hari mereka menggunakan politik perkauman sahaja. Di Malaysia,
Yang kita nak lihat adalah keadilan. Di parlimen, tuan-tuan dan puan-puan, MCA minta kita undi mereka, bagi mereka ada suara dalam kerajaan. Tapi saya mau tanya, berapa ahli parlimen, berapa menteri dalam parlimen tanya tentang 1MDB? Satu MCA punya pemimpin pun tak tanya tentang 1MDB. Satu pemimpin MCA pun tak tanya mana duit rakyat kita. Tuntut balik duit yang dicuri. Masukkan orang yang salah ke dalam penjara. Seolah-olah sekarang, tuan-tuan dan puan-puan, sistem pentadbiran negara kita di seluruh sistem pentadbiran negara kita diperalatkan, disalahgunakan untuk melindungi Najib, Rosma dan Jolo saja, tuan-tuan dan puan-puan. Pada masa yang sama, rakyat yang susah diabaikan oleh kerajaan yang kita ada, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, dalam pilihan yang raya yang akan datang, kita tidak tahu lagi bila. Kita tak tahu, ada orang yang kata pilihan raya akan diadakan pada bulan Mei. Ada orang yang kata begitu. Ada orang yang kata bahawa pilihan raya akan diadakan selepas Sukan Sukma dalam bulan 8. Ada orang yang kata pilihan raya akan diadakan selepas bajet Perdana Menteri yang akan umumkan dalam bulan Oktober. Sebab dalam bajet biasanya kerajaan akan umumkan banyak dedak lah, kan? Bila sampai bajet, dia akan banyak umum yang ini bagus, tu bagus, semua nak bagi ini naik gaji, naik bonus kaki tangan kerajaan. Kita tak tahu. Mungkin dia akan takut. Dia takut sebab dia tahu kalau dia diturunkan, kalau dia kalahkan, dia akan masuk penjara. So dia mungkin akan tangguhkan sampai tahun depan, tuan-tuan dan puan-puan. Tetapi saya yakin kita semua bersatu dengan PKR, DAP, Amanah dan sekarang adanya Parti Bersatu, kita akan tumbangkan UMNO Barisan Nasional. Tuan-tuan dan puan-puan, sekarang ini isu yang lagi satu yang sekarang rakyat sedang nak lihat adalah penggabungan parti-parti pembangkang. Ya, itu masalahnya sekarang. Saya tidak tahu sama ada parti PAS kita boleh yakinkan mereka untuk kerjasama dengan kita tak. Saya tidak tahu. Banyak kali kita buat offer, minta untuk kerjasama, satu hari mau, satu hari tak mau. Ya, saya tak tahu. Tuan-tuan dan puan-puan, saya percaya, dan ini adalah perkara yang paling ditakuti oleh Perdana Menteri Najib. Najib tahu, hadiah wang, Presiden PAS pun tahu, tak payah guna Raja Bomonyok, tak payah. Dia boleh tahu, kalau PAS bekerjasama dengan Pakatan Harapan, bukan setakat saja ada peratusan yang tinggi kita akan menang, maka garanti 200% Pakatan Harapan akan menang, tuan-tuan dan puan-puan. Garanti. Tetapi saya sama ada kita boleh, seperti yang saya katakan, Presiden PAS tahu, mereka semua tahu. Tetapi apa pasal, kenapa sampai hari ini tak mau kerjasama? Itu saya pun tak faham, mungkin tuan-tuan dan puan-puan lebih faham kenapa. Tetapi untuk mengambil alih kerajaan, untuk tukar kerajaan dalam negara kita, kita mesti ada satu formula seperti Pakatan Harapan. Hanya Pakatan Harapan saja yang mempunyai harapan untuk tukarkan kerajaan. Sebab kita ada parti-parti semua kaum. Kita memerlukan semua kaum.
rakyat Melayu, Tionghoa, Iban, Kadazan, India, kita perlukan semua kaum sebab negara Malaysia adalah negara yang berbilang kaum, a multiracial country, tuan-tuan dan puan-puan. Dan untuk menggantikan UMNO Barisan Nasional, hanya formula Pakatan Harapan yang boleh menangkan dalam pilihan raya yang akan datang. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, setakat itulah ceramah saya malam ini. Saya sangat terima kasih kerana diberi peluang untuk bersama tuan-tuan dan puan-puan. Sio tu jina huahi ujleki hui katai ke kibin. Sui lan sio ti hokeng walu lah ukurin tiang lah pun tiang bu. Sio ti kime jina huahi lah. So kau pilihan raya nanti, semua tahu sudah nak undi mana? Sudah tahu tak? Masih mau Barisan Nasional? Hoi, tak ada jawapan. Dalam pilihan raya yang akan datang, masih mau undi UMNO Barisan Nasional tak? Tidak. Kuat sikit, mau atau tidak mau? Tidak. Mau atau tidak mau? Tidak. Kita mau satu kerajaan Pakatan Harapan di Putrajaya nanti. Boleh tak tuan-tuan dan puan-puan? Boleh tak? Boleh. Terima kasih dan salam reformasi. Selamat malam tuan-tuan dan puan-puan. Saya nampak banyak ahli yang di luar sana. Kalau boleh silakan masuk. Masuk di media sana. Teruskan kami semua. Ada banyak lagi kursi kosong di sini.有请后面的全部以上来这边做，等下我们可能技术组我们会排岗，合照。好，接下来我们还有很多个主讲人，就是还有我们的行政长秦国副主席秘书吴信荣先生，还有我们的来自老远彭能洲的YD大力李正贤，YD李正贤也来，还有很像。 很出色的，我们的YB，然后吴尚木社，他也会到来为我们发表一些精彩的演说，好，所以你们耐心地等一下。接下来我要请我们的行政长、全国副主席秘书吴信荣先生，我会再等 等几句话。那今天是刚刚 欢迎我们 DAP 吴尚。 Okay, Mr. Wu, dipersilakan. Saudara Nik Nasruddin Abdullah, saudara Fu Fang Chiao, kawan baik saya Cikgu Rahim, YB Gui, YB Li, dan salam sejahtera. Izinkan saya beri ucapan dalam bahasa Tionghoa dan rakan-rakan saya akan campur-campuran lah. Kewei cingai de jian dan xue ming, da jia wan shang hao. Dang wo men zai shi zhe da xuan de shi hou, 505 大家的一个口头禅，最出名的口头禅是“505换政府”，505不够大声了，505。但是505虽然我们拿了52%的选票，不同。 马华明镇的国政拿了47%的选票，但是因为选区划分的不公平，因为选区划分的有多有少，而有一些10多万人一个选区，8000、12000人又一个国会选区，所以。
我们的国政政府因为在这个选区划分的不公平之下，我们没有成功的拿下这个中央政权，所以造成47%的国政的选票拿到68%的国会议席，这就是我们的 情况，那么现在呢？现在呢？选举委员会又要再划分他的选区，这次的划分呢，更加的不公平。但是我们坚持反对。 因为他把所有的华人划在一个选区，把一些马来人又划在一个选区，所以那个选区的分配更加的种族化。现在我们的胡尚同道林。 我们的胡尚姆是好像是哥达巴路的准候选人啊。那么刚才我讲到，这个选区的划分是不公平的，所以我们在99年的时候，因为 有马来人的苏拉米，马来人把票投给回教党，投给公正党，所以呢，在2004年的选区划分呢，就划更多的混合区，就是有一部分是华人的，有一部分是马来人的，所以他就2004年的划分呢。 是以这个昆特选区，但是呢，在2008年，我们呢，明年2013年，明年在昆特选区几乎都打败国政，在华人选区几乎都打败国政，所以 他们正在呢，没有国会的三分之二的优势，所以他们要划选区，不能够增加选区，也不能够减小选区，所以他现在就进行怎么样呢？进行，我就用这个 分化那个华族跟马来族的选区出来，所以我们要坚持反对。但是在这个情况之下，获了这个选区之下，我们觉得没有希望了。希望联盟又刚刚成立起来，好像要对付这个国政政府啊， 好像很难啊，他顽臭，好像我们的巴嘎达拉亚回教党啊，他提出了回教刑事法之后，我们行动党屡次的跟他谈判失败之后，回教党我行我素， 又反对党四分五裂，所以
显然的看见的是很悲观，大家都觉得改朝换代没有希望，那么是真的这样吗？是真的没有希望吗？所以我在这边跟大家分析一下，改朝换代是希望还在，因为我们有希望联盟。 因为我们有新的政党加入，有阿玛纳的加入，有巴萨杜的加入，我们有四个政党组成了一个希望联盟。我们的这个联盟是代表全体种族的，代表全体人民的，代表全体宗教的。 所以我们这个希望联盟怎样呢？有人说你们希望联盟林志祥跟老马合作，老马做了林志祥两次，做了他的孩子两次，那么你们跟马德能够合作吗？你们跟马德？ 能够不能够真心的合作？但是我在这边要告诉大家，我们的敌人是国政，我们的敌人是纳粹，所以国民党跟共产党、毛泽东跟蒋介石都能够合作来对抗日本。 为什么林志祥跟马哈蒂又不能够合作来对抗纳粹呢？是不是？所以我们的希望联盟是有希望的，因为我们有共同的敌人。那么讲到要打败国政。 要打倒国政，那么最重要的是选民登记。全国大概有400万的人民啊，还没有登记成为选民。那么你们要打倒国政，又没有选票，而到了21岁，啊，有些。 人民都还没有去登记这个选票的话，希望你们快快的去登记你们的选票，登记成为选民，这样你们才能够跟我们在一起教训国政。所以讲到这个。 希望联盟讲到这个选民登记，所以你们呢要快快去登记，那么我们才有更大的希望能够成为一个执政党准备的执政党，因为选民登记是很重要的。 所以呼吁你们到邮政局、到选举委员会去登记成为选民，成为登记选民。这个马华民政今天在这个国政说不提成，不代表这个官方。 不提成，RUU355， 大家很关心的这个课题 RUU355，RUU355， 马华说他只有7个国会议员，11个州议员，即11啊，7-11 的政党，那么他能够阻止巫统。
他阻止巫统不提成三无所以马华公会向大家邀功啊政治词有此理你的大家庭里面有一个人啊不要听你讲话听马华讲话不要听民政党讲话 而要去提成RU6355，那么呢，你又进去，你说你阻止了他，提成RU6355，就是你的成功，就是你的邀功，真的是此有此理，因为我们就好像你叫你的家人。 不要去打抢，打抢是不对的，叫你的家人不要去打抢，那么你的家人答应你不去打抢，你就说啊，我马华公会啊邀功，这是不对的，因为现在是我们不是谈三五五的时候。 我们不是谈回教刑司法的时候，现在我们国家面对的是贪污、是腐败的课题，我们的国家是面对这个马币滑落的问题，我们的国家就好像刚才YB贵跟大家分享的种种课题。 这些种种的丑闻是我们人民应该关注的课题，但是马华公会、民政党为了分散人民的注意力，跟巫统做了一个大龙凤，说RU6355不能够提成。我们看看。 只是谈经济，既然单的经济，既然单的人均收入，2015年的人均收入是一年12000多，等于说每一个人的收入呢，每一个月呢，平均呢不超过1000块的收入，但是呢。 我们汽油起价，摆糖起价，种种都起价，因为白山 National BN 巴朗来啊，种种就起价了。所以1000块，人均收入1000块，能不能够来维持生活，这是我们要关心的。既然单。 的 GDP， 2015年贡献给国家的 GDP 是1.98%，甚至比丁家奴还差。丁家奴是2.68%，彭亨州是4.38%。所以，如果我们选的政府，选的政府。 选的州政府，回教党的州政府啊，如果每天只是关心 RU6355回教刑事法，而且如果不关心经济的话，这个是很可悲的，很可悲的。所以，我们既然单的 GDP 才贡献到 1.98%。 就是说，我们的工业既然单没有，既然单只有重视业、旅游业，如果只是靠这两个工业，能够吗？所以我们应该领导人民打拼经济，不管是州政府，或者是。 国政政府应该解救济南丹。
你看继承单2015年2013年欠3亿元，欠中央政府3亿元，到了今天13亿，13亿，就是说我们的这个回教党州政府也是不合格，不能够支持他的。所以因为有更多的演讲者要讲，我就到这里跟大家分享的就到这里为止，谢谢大家，谢谢。OK， 啊，我谢谢新竹党的全国副秘书吴新勇先生，就是感谢pada saudara Vincent Lu daripada DAP di barang setiausaha organisasi DAP pusat. So seperti yang tadi saya cakap, ada banyak lagi YB, YB Pakatan Harapan, banyak YB ya. Ada bekas YB Kota Baru, Parlimen, ada Parlimen Kota Baru Cikgu Rahim, dan YB Usha, dan YB yang daripada jauh datang, Pahang ada, Pahang YB Injen daripada Ketari, YB-nya YB Hui daripada Arosta, Wakil Kaderang pada malam ini. Ini satu-satu YB yang dipilih oleh rakyat, bukan senator semata-mata untuk dilantik jadi menteri-menteri sahaja oleh UMNO, kan? So YB kita ni semua ni dipilih oleh rakyat. Pemenang tu saya cowi je lah. Pemenang siapa yang mana cowi je lah. Cempu tu se ming sian tu lah. Aku se sang yi yan, aku se sang yi yan hui ren lai ke hama ziwei, mian bei de ziwei, jiu xiang guo zhen ge de yiyang. So yang zhe xie se zhen cai shi jiao de. OK? Majlis seterusnya mempersilakan YB DAP Ketali Lee Jin Yen untuk memberi sepatah dua kata. Terima kasih. Ini lah kita di Tori yang di sini siapa yang dapat dari saya tentu ya. So, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih saudara pengerusi, sahabat saya saudara Fu Fang Chiao, saudara yang berhormat ahli parlimen Alostar, saudara yang berhormat Gui, saudara Winston Wu, saudara Cikgu Rahim, saudara daripada petu Parti Bersatu, saudara Nick Ngas, dan juga rakan baik saya saudara yang berhormat Dato' Husam. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, salam ubah dan salam sejahtera. Cingai de Kota Baru de Pengyo, daja wan shang hao. Saya sangat gembira jika tuan-tuan sekarang boleh datang dan kenal Cik Min. Saya rasa gembira boleh berjumpa dengan tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati pada malam ini. Dan malam ini adalah salah satu kita rasa gembira kerana sambutan yang hebat sekali pada malam ini. Saya memperkenalkan diri sendiri saya dahulu. Nama kawasan saya nama Ketari. Mungkin ramai orang Kelantan tidak kenal mana Ketari. Biar saya memperkenalkan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Ahli parlimen saya setiap orang kenal di sini. Siapa tu? Yang berhormat Datuk Sri Liao Tiong Lai. Dia pengerusi MCA bagi pengerusi MCA dan juga di pilihan raya yang lepas beliau menang 369 undi sahaja. Jadi saya sebagai wakil rakyat bagi kawasan Ketari ini, wakil rakyat bagi apa tu kawasan Bentong ini, kita yakin kita Pakatan Harapan boleh menang di kawasan Bentong di pilihan raya yang akan datang, insya-Allah. Tuan-tuan dan puan-puan, saya dari Ketari. Banyak orang mungkin tidak tahu Ketari ini. Saya akan memperkenalkan saya sebagai wakil rakyat. Saya adalah wakil rakyat saya pasti akan tahu. Dia adalah Liao Zhong Lai, sekarang adalah Jawatan Pujang. Pada pilihan terakhir, Liao Zhong Lai di Bentong hanya menang 390
我们看到 廖仲來在中選國議員過後沒有關注，沒有部長做，因為他的前任的總會長叫做蔡西利，他講如果505大選我們的馬華工會的成績沒有308好的話，全部不能做官，村長不能做，市議員不能做，這個部長副部長全部不能做，所以他想了很多辦法，想了搞一個特大，結果搞第一次特大搞不成，沒有官做。 回家，对吧？广东瓦工，他们都服都了。结果搞第二次，他告诉华社，现在马华没有官做，什么东西都做不到。如果马华有官做的话，我们一定可以解决华社的问题，所有的问题就不是问题。结果第二次给他暗拱，可以这个通过特大，可以顺顺利利的做他的交通部长。 各位同胞，我们看到马华工会廖仲来在夸下海口，告诉全马来西亚的华人讲，如果马华做部长，所有问题可以解决。我们看到今时今日，马华工会的这个廖仲来，还有魏家祥做了两三年部长，做出什么成绩？我跟大家报告一下，不用马华工会的人跟你报告，马华工会的这个国政的其中一位成员党马华工会。 曾经在2016年承诺给华小5000万拨款。 Hello， 各位朋友，今天已经是2017年，清明都要到了，5000万在哪里？到今天为止，华社只拿到1000多万，2017年拿2016年的拨款。前几天我们很多明年，我们很多这个希望联盟的国会议员。 在这个国会里面问我们的财政部长， 2016年华小的拨款到底有没有拿到钱？ 财政部长不是我讲的，在国会讲，第二财政部长讲， 2016年的拨款今时今日还没有到手。所以我要问马华工会，你要骗华社骗到什么时候？华小问题还没有解决，现在国民新中学的问题又来了。今天这个昨天的这个。 这个昨天的这个新州日报全国版头条新闻，政府在2016年给这个国民新中学的拨款多少？300万，给全国的国民新这个中学，各位同胞，一间中学拿到不到4万块，你当我们是什么？滨州政府林冠英所领导的希望联盟政府。 每一年给华小，给这个国民新中学12间中学122万，平均1间华小10万，12万。所以各位同胞，我们看到这就是马华工会跟我们火箭、跟我们希望联盟的差别。所以各位同胞，下次如果马华工会的候选人来， 跟你拜票，如果廖仲来来到各大巴路讲，请支持华人一票，因为马华工会可以捍卫你的权益。各位同胞，你讲好，拜托你回家，回乡重返族，不要在这边丢人现眼，好不好？所以，我们希望在座的每一位看清楚，我们已经给马华工会60年的时间，我们已经给他够机会来。 这个所谓的代表华人，但是60年过去了，到今时今日，我们华人的权益依然没有获得保障，这就是马华工会。各位同胞，下一届大选非常的清楚，下一届大选非常的明确，我们没有看到这个各种各样小小的问题，因为这些小小的问题都是来自国家制度不公平、国家政策不公平所带来的。 下一届大选，大家只有两个选择，一就是救这个国家，第二就是救Najib。所以大家要在这两个选择里面做出一个明确的选择。Tuan-tuan dan puan-puan，pilihan raya yang akan datang hanya dua pilihan sahaja. Pilihan pertama menyelamatkan Malaysia. Pilihan yang kedua menyelamatkan Najib Tun Razak dan juga Rosmah Mansur. Bukan yang saya cakap. Tahu tak cerita banyak.
about tentang Rosmah Mansur ni. Beliau buat satu rambut berapa ringgit tau? Bukan yang saya sebut, Rosmah Mansur sendiri yang sebut RM1,200 tuan-tuan dan puan-puan. Mungkin tuan-tuan dan puan-puan gaji sebulan, tapi bagi Rosmah Mansur buat rambut satu minggu sahaja tuan-tuan dan puan-puan. Jadi kita hanya dua pilihan sahaja. Pertama, menyelamatkan Malaysia. Yang kedua, selamatkan Najib Tun Razak dan Rosmah Mansur. Jika tuan-tuan dan puan-puan nak nampak ataupun nak tengok Malaysia yang cemerlang di masa depan kita, kita pilihlah Pakatan Harapan jadi kerajaan yang baru. Jika tuan-tuan dan puan-puan nak bagi wang kepada Rosmah Mansur untuk buat rambut beliau, sila pilih Barisan Nasional, UMNO Barisan Nasional. Jadi senang saja, pilihan raya yang akan datang dua pilihan sahaja. Satu, selamatkan Malaysia, dan juga selamatkan Najib. Dua pilihan saja. Jadi ini pilihan senang saja. Dua pilihan. Pertama, selamatkan Malaysia. Kedua, selamatkan Najib dan Rosmah. Jadi bukan yang sebut sekarang DAP, you cakap tuan-tuan dan puan-puan boleh cakap you orang DAP memang nak tumbangkan Barisan Nasional. Apa yang apa tu yang baru? Tetapi saya nak beritahu tuan-tuan dan puan-puan, dulu DAP, PKR, sekarang ada Amanah. Mereka memang kita nak lawan dengan Barisan Nasional. Tetapi saya nak beritahu kepada tuan-tuan dan puan-puan, sekarang siapa ni yang masuk ke Pakatan Harapan? Bekas Timbalan Perdana Menteri, orang kuat UMNO, Tan Sri Muhyiddin. Bukan sahaja Tan Sri Muhyiddin, bekas Perdana Menteri, pernah jadi Perdana Menteri Malaysia selama 22 tahun, Dr. Tun Mahathir, juga sekarang nak jatuhkan Barisan Nasional. Dan juga Menteri Besar, bekas Menteri Besar Mukhlis Kedah, menyertai Pakatan Harapan untuk tumbangkan Najib Tun Razak ataupun Barisan Nasional. Inilah keadaan Malaysia sekarang. Jadi saya harap tuan-tuan dan puan-puan, kempen ini bukan satu dua orang boleh siap. Kempen ini bukan Lim Kee Siang, bukan Lim Guan Eng, bukan Dato' Husam ataupun Mat Sabu ataupun Maja boleh dalam perjuangan ini boleh habiskan Barisan Nasional. Tetapi kempen yang penting ini kita nak jemput semua rakyat di Kota Baru, di Kelantan, di seluruh Malaysia untuk menyertaikan kempen ini untuk jatuhkan Barisan Nasional. Boleh tidak? Boleh. Kita ini adalah perjuangan untuk negara. Bukan hanya satu orang, dua orang. Bukan Lim Kee Siang, Lim Guan Eng, Dato' Husam, atau apa, Mat Sabu, Mahathir, Muhyiddin, Mukhlis, boleh dilakukan. Kita ingin mengundang semua Kota Baru, semua Kota Kelantan, semua Kota Malaysia, untuk bersama-sama menyertai pergerakan ini. Pergerakan ini menyelamatkan Malaysia. Hanya dengan bersama-sama pergerakan ini, pergerakan ini dalam 14th pilihan akan dapat berjaya. Karena tujuan kita hanya satu, iaitu untuk menyelamatkan Malaysia, bukan untuk generasi kita sendiri. Karena generasi kita seterusnya, generasi kita akan kerana anda memegang pilihan ini dalam 14th pilihan akan menunjukkan. Jadi saya berharap semua teman dengan kita bersama menyelamatkan Malaysia. Malaysia. Kawan-kawan, pemimpin tertinggi kita baru saja mengumumkan 4 partai yang semula kita harapkan bergabung adalah 3 partai. Amanah, DAP, dan PKR, Kongsen Dan. 刚刚我们接受了 Bersatu 成为我们第四个盟友，所以在来届的大选，我们将会以同样的这个旗帜、同样的竞选宣言以及同样的团队一起来竞选这个来届的大选。 Sebenarnya Pakatan Harapan sebelum ini hanya 3 parti dalam komponen ini, Amanah, DAP dan PKR. Dan baru-baru saja kita dah terima Bersatu sebagai ahli yang baru bagi Pakatan Harapan. Jadi pilihan raya yang akan datang,
kita akan guna satu logo, satu manifesto dan satu pasukan untuk lawan Barisan Nasional. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, mungkin ada keliru bahawa macam mana nak pilih jika tiga penjuru, macam mana? Saya ajar tuan-tuan dan puan-puan, senang saja pilihan raya yang akan datang. Sesiapa kawan baik dengan Najib, sesiapa adik-beradik dengan Barisan Nasional, kita tidak akan pilih mereka. Sesiapa lawan kuat dengan Barisan Nasional, sesiapa lawan kuat dengan Najib dan Rosman Mansur, kita pilih dia. Dan keadaan politik sekarang ni, kita dah nampak hanya Pakatan Harapan keempat-empat parti, hanya Pakatan Harapan keempat-empat parti lawan Najib Tun Razak dan Barisan Nasional kuat sekali. Selain kepada Pakatan Harapan, semua adik-beradik ataupun kawan baik bagi Najib dan Barisan Nasional termasuk PAS sekali. Jadi pilihan yang senang buat sahaja. Siapa yang kawan baik dengan Barisan Nasional, kawan baik dengan Rosman Mansur, kita takkan pilih mereka. Jikalau tiga penjuru, senang saja, kita pilih Pakatan Harapan. Jadi saya harap tuan-tuan dan puan-puan boleh buat satu pengundi yang cerdik sekali. Kita pilih sesiapa parti mana-mana yang lawan kuat dalam Barisan Nasional, kita boleh tubuhkan satu negara, satu Malaysia yang cemerlang di masa depan. Dan kuih同胞, 很多朋友问我, 在下届大选, 很乱, 现在, 你要我怎么样做选择? 如果一对一, 我肯定是选你反对党, 希望联盟, 如果三角战怎么办? 很多人问我, 如果三角战怎么办? 我教大家一个非常简单, 只要跟国政, 跟阿基哥, 做好朋友, 站在一起的, 我们就不要选他, 不管他是二三角战、四角战、五角战都好, 任何一个政党 是反对Najib, 反对国政, 反对武统, 反对马华, 反对到最够力的, 我们就支持他。 现在看起来, 在现在的政治环境, 只有希望联盟 是最有力 反对国政, 反对武统, 反对Najib 的一个最好的阵营。 所以我希望 所有Kota Bharu, 所有吉安丹的朋友, 在来届大选 必须给我们希望联盟全力的支持, 因为有你们的支持, 我们在来届大选 才可以组成政府, 才可以挽救这个国家。 我们看到现在的情况, 马币不断的往下滑, 如果安哥安弟 有出国旅行的, 你可以讲, 你去换钱的时候, 看到眼泪都会掉下来, 你可以讲, 我不要出国旅行不了吗? 这一两年, 但是, 想下看, 安弟安哥, 如果你有孩子在外国读书, 真的皮都落, 因为我们看到马币下滑, 非常的严重, 因为, 马来西亚贪污的问题, 1MDB的事情, 不是我讲的, 前任的国家银行主席, 亚弟讲的, 所以我们可以看到, 马币这个往下滑, 最近这个国际这个油价 刚刚掉了17线, 但是之前不断的起价, 导致国内的物价上涨, GST 又来抽我们6%, 所以现在马来西亚的经济可以讲是一潭死水, 在未来如果没有更重大的改变的话, 马来西亚的经济将会面对非常大的挑战。 所以我希望 我们要挽救这个国家, 并不单只是挽救这个国家的整个政治局势, 也要挽救这个国家的经济。 所以我希望在座的每一位, 我们这个国家 如果要重生, 我们必须要换政府。 再一次的希望大家, 如果我们这个国家需要重生的话, 我们必须要改朝换代, 这个国家才有希望。 最后, 我希望我在这边呼吁, 刚刚我们的同志 Vincent Wu 也跟大家讲, 这个选民登记非常的重要, 根据选委会, 到今天为止, 有400万的人, 在马来西亚的人, 还没有符合资格的, 400万的选民, 还没有登记成为选民。 我在这边呼吁大家, 如果你已经符合资格, 或者你家人, 你的亲戚, 你的孩子, 你的朋友, 符合资格的, 必须
我们尽快的去到最近的post office去登记成为选民，以便我们在来届大选可以用我们手上的一票来挽救我们的国家。Tuan-tuan dan puan-puan, saya dapati informasi daripada FBR bahawa 400 ribu yang layak menjadi pengundi belum daftar lagi. Jika anda ada kawan ataupun saudara mara belum daftar sebagai pengundi, saya harap tuan dan puan-puan boleh bawa mereka ataupun telefon, WeChat, WhatsApp kepada mereka supaya mereka boleh daftar pengundi secepat mungkin di seluruh Malaysia, di post office seluruh Malaysia ataupun agensi-agensi kerajaan. Jika mereka tiada undi, tidak dapat daftar sebagai pengundi, tidak boleh menyertai kempen Selamatkan Malaysia di pilihan raya yang akan datang. Jadi saya harap tuan-tuan dan puan-puan, jika boleh kita daftarkan pengundi dengan secepat mungkin. Ada masa lagi kita boleh daftar jika pilihan raya yang akan datang jatuh di bulan September. Kita daftar sekarang, sempat lagi kita boleh undi bagi Pakatan Harapan. Jadi saya harap tuan-tuan dan puan-puan, di pilihan raya yang akan datang, ingat apa yang saya sebut tadi, dua pilihan sahaja. Satu, selamatkan Najib Tun Razak Barisan Nasional. Yang kedua, selamatkan Malaysia. Jadi saya harap warga-warga Kelantan ataupun tuan-tuan dan puan-puan, tidak kira kaum, tidak kira anda Cina, Melayu, India ataupun siapa, di pilihan raya akan yang akan datang, kita boleh sama-sama menyertai kempen kita selamatkan Malaysia. Dan saya harap betul-betul Pakatan Harapan boleh menang di pilihan raya yang akan datang, insyaAllah. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih kepada YB Kajian Mari daripada Pahang Ketari, YB DAP. Mari kita di sini 我们是单除了不得还有大家马蹄的支部，希望大家有兴趣加入我们的行动党的，可以到我们前面那边有工作人员为你们填写表格，只是要欢迎这个一 kami sila ambil orang masuk DAP pada malam ini juga. Sila. So, 大家都知道我们搞活动需要经费，所以搞活动需要经费，需要钱，需要一些经费。 所以我们工作人员等一下会沿着你们看一下你们可以不可以帮个忙，随缘多少都好，没有问题，随缘啊。工作人员准备一下啊。另外啊，我们这边有一个人在那啊，一个小学生，如果你们愿意购买的话，也随缘跟我们工作人员介绍一下。下个月你们可以在那。 Oleh sebab malam ini adalah forum politik, so kita membuka peluang untuk semua boleh tanya YB-YB kami yang di sini. Soalan siapa yang nak tanya, sila tampil ke hadapan. Semua YB-YB kita akan jawab sebelum YB Hisham buat ceramah politik dia yang bagus dan yang berkembang yang baru. Mungkin zaman yang baru yang pada petang ini berlaku something kan, tapi so YB akan cerita something ya, selepas ini. Ada siapa yang nak soalan? Ada? Cikgu saja kita teruskan. Apa saja? Dengan cenderung mode.
Selamat sejahtera dan selamat malam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Qala Allah Ta'ala a'udzubillah an akuna minal jahilin. Satu daripada firman Allah dalam Quran, saya berlindung daripada dengan Allah daripada menjadi orang-orang yang bodoh ataupun orang-orang yang jahil. Sadaqallahul azim. Yang berbahagia saudara mengurusi majlis dan tuan kedai kita, tuan restoran, tepuk tangan kepada tuan kedai kerana berani bagi kita tempat untuk bertemu pada malam ini. Terima kasih banyak ya. Dan kita boleh lihat dalam kedai ini semua bendera ada dan semua pimpinan dari parti-parti pakatan semua hadir. Daripada Bersatu dapat hadir bersama, daripada PKR, DEP, Puan Rumah dan Parti Amanah. Sejak Bersatu Umum mereka menyertai pakatan, kita telah memperlihat pada rakyat Pakatan Harapan adalah sebuah pasukan yang bersatu. Jadi kita ucap terima kasih pada semua pimpinan khususnya YB Lee Chin Chen daripada Parlimen Betong, Bentong ya, Pahang. Don Kenari, saudara Winston, YB Gui, Datuk Cikgu Rahim, saudara Usama, saudara Syukriman dan Tahu Pancam dan tuan-tuan puan-puan yang saya kasihi sekalian. Tadi saudara Winston cakap dalam bahasa Cina, tapi saya faham apa dia cakap. Ya? Dia cakap DAP seluruh negara akan kerja kuat supaya kita dapat satu kerajaan baru Malaysia. Betul ke tidak? Betul ya? Eh? Lebih kurang ya? Eh? Baik. Kita nak bentuk kerajaan baru Malaysia. Kita tak nak lagi jadi pembangkang. Ini penting ya. Saya yakin orang Tionghoa termasuk di Kota Baru sokong kita nak bentuk kerajaan Malaysia yang baru, betul? Atau nak Najib jadi Perdana Menteri lagi? Kalau Najib jadi Perdana Menteri, GST naik 8%. Kalau kita bentuk kerajaan baru Malaysia, GST akan dihapuskan secara berperingkat-peringkat. Ini janji pakatan yang telah dipersetujui. Baik. Kelantan pun kita nak kerajaan baru. Kerajaan pakatan yang diketuai oleh Amanah ganti kerajaan PAS sekarang. Boleh setuju? Berdasarkan kehadiran pada malam ini termasuk rakan-rakan daripada kaum Tionghoa dalam Parlimen Kota Baru Jalan Kebun Sultan yang sekarang ini adun PAS adalah Yang Berhormat Dato' Anwar Tan. Dia seorang pemimpin Tionghoa yang baik. Dia banyak jasa dalam Kota Baru. Tetapi sekarang saya kira Dato' Anwar Tan tidak lagi sehebat zaman dulu ya. Jadi kalau kita nak ganti adun baru, saya kira tidak ada masalah bagi warga Kota Lama. Dalam tradisi Cina,
Biasanya anak murid tak boleh lawan sifu, ya. Siapa sifu politik Datuk Anwar Tan? Sifu politik Datuk Anwar Tan adalah Datuk Wan Rahim. Mana dia? Ah, ini dia punya sifu, ya. Saya kira kalau tuan-tuan boleh setuju, Kota Lama kita letak calon pakatan Datuk Wan Rahim, sifu Anwar Tan, supaya Anwar Tan boleh tarik diri tak payah berlawan. Baik. Kenapa saya kata begitu? Dekat pilihan raya, orang Tionghoa Kota Baru masih ingat Datuk Anwar Tan ajak orang semua Kota Baru pergi bersama Tok Guru Nek Aziz 3 hari bulan Mei 2013. Datuk Takiuddin pun ada hadir 3 hari bulan Mei 2013 hari Jumaat. Tok Guru letak batu asas untuk bina kondominium ataupun flat rumah bagi orang Kota Baru. Alamat dia ialah di PT66 Seksyen 2 Jalan Atas Paloh. Ramai mungkin ingat, mungkin setengah sudah tidak ingat. 400 belum ada rumah. Orang Tionghoa sudah duduk 3 generasi belum ada rumah. Dalam Islam, rumah is the right, hak kepada penduduk. It's not a privilege. Dia bukan keistimewaan kepada penduduk. Islam kata semua orang, semua rakyat mesti ada rumah. Burung petang hari pun bila mau sudah masuk petang, pulang dia punya sangkar, dia punya sarang, considered sebagai rumah dia. Tapi oleh kerana di Kelantan, kita tahu rakyat Kelantan ramai belum ada rumah. Tok Guru dekat election bulan Mei 2013 lancar nak bina 420 rumah di Jalan Atas Paloh PT66 Seksyen 2 belakang bank kerapu, ya, tepi sungai, tanah SEDC, very close, dekat saja, ya. Besok tuan-tuan naik motosikal, naik kereta, pergi tengok apa jadi pada tanah tersebut. Apa jadi? 4 tahun tanah itu kosong, tak ada apa yang kerajaan Kelantan sekarang buat. Saya nak tanya Datuk Anwar Tan, pasal apa Datuk janji buat rumah situ, sekarang Datuk lembaga SEDC tak ada satu batang kayu ataupun satu batang naik tempat itu. Jadi kita perlu tukar ADUN, kita perlu tukar kerajaan Kelantan supaya kita boleh buat lebih banyak rumah untuk semua rakyat Kelantan, tak kira kaum Tionghoa, Melayu, Cina, India atau orang asli seluruh Kelantan. Kalau kita pergi ke negara Cina, salah satu kunci pembangunan negara Cina ialah housing development, perumahan untuk rakyat mereka. Bila negara Cina buat perumahan untuk rakyat mereka, industri bata kena kuat, industri besi kena kuat, industri sokongan kena kuat. Dan kalau kita pergi ke seluruh negara Cina, Beijing, Xi'an, Chengdu, Kunming, Guangzhou, semua rumah lama zaman dulu sudah dirobohkan. Shanghai, semua rumah baru telah didirikan. Dan dari situ ekonomi negara Cina berkembang. Jadi Kelantan pada masa depan boleh menjadi maju dengan cara kerajaan membina lebih banyak rumah sebagai katalis ekonomi negeri Kelantan dan memberi peluang pada rakyat hidup dengan cara yang lebih selesa dan baik. Negara Cina dulu juga miskin. 20 tahun sebelum dulu, sebelum Deng Xiaoping buka China, pegawai kerajaan di negara China perlu guna pensel sampai pendek. Pejabat tak boleh beli pen, tak boleh beli pensel, kena guna sampai pendek 20 tahun dulu. Tapi bila Deng Xiaoping buka China,
majukan perumahan untuk negara dia, untuk rakyat dia. Sekarang China sudah berkembang maju. Model yang sama kita boleh guna untuk negeri Kelantan. Kita ada pasir, kita ada tanah, kita ada kuari, kita ada kayu, kita ada manpower, kita ada buyer, kita ada market. Kita kena hanya ada planning yang baik. Kita kena ada kerajaan yang ada vision. Kita kena ada pemimpin-pemimpin yang committed untuk membangunkan ekonomi negeri Kelantan, dan insya-Allah kita boleh berkembang. Di negara kita di Malaysia pada hari ini, kita ada masalah yang besar. Kalau tuan-tuan lihat sekarang, ya, petang tadi ada satu orang dari Kuala Lumpur, dia call saya. Sila Google SPRM Insider. SPRM Insider, tuan-tuan boleh Google sekarang. Ya, SPRM Insider. Web ini telah pun diblok oleh pihak-pihak lain, ya. Tak boleh akses. Tetapi mirror dia, semua image-image, dokumen-dokumen dalam SPRM Insider boleh dilihat dalam internet sekarang. Bila kita Google SPRMinsider.com, walaupun dia blok, tetapi semua dokumen daripada SPRM Insider boleh dilihat dalam internet sekarang. Apa ada dalam dokumen ini? Saya diberitahu oleh kawan ini yang call saya tadi, ada beratus-ratus helai dokumen confidential mengenai dengan transaction yang berkait dengan 1MDB, ya. Satu daripadanya adalah wang daripada kumpulan wang amanah pencin, ya. Kumpulan tu nama wang amanah pencin. Amanah, ya, tapi bukan parti amanah, ya. Trusted fund. Tetapi wang ini telah disalurkan kepada satu syarikat, anak syarikat 1MDB, SRC. Di mana daripada situ SRC disalurkan masuk dalam akaun Datuk Seri Najib, ya. Tuan-tuan boleh tengok sendiri. Dalam dokumen ini yang boleh dilihat dalam internet sekarang, termasuk kertas sulit daripada pejabat peguam negara, daripada pejabat SPRM semasa Datuk Tan Sri Ghani Patail. Charge sheet, ya, kertas pendakwaan. Kertas untuk mendakwa Datuk Seri Najib sebagai suspek yang pertama, B1. Kerana menerima akaun, menerima wang-wang daripada duit SRC ke dalam akaun dia, Affin Bank. Ya, Affin Bank. Bila sebut Affin Bank, orang pas rasa kecut perut, ya. Affin Bank, akaun Datuk Seri Najib juga dalam Affin Bank. Dan M Investment Bank. Ya. Ada kertas pendakwaan daripada peguam negara Tan Sri Ghani Patail yang telah dipecat untuk mendakwa Datuk Seri Najib di mahkamah. Kertas pendakwaan ini telah siap, completed. Boleh tuan-tuan tengok dalam tu. Saya nak tanya Perdana Menteri sekarang, kerajaan hari ini, adakah dokumen ini dokumen yang sah ataupun tidak? Adakah akaun-akaun dan transaction duit yang dipamerkan dalam web ini adalah sebuah dokumen yang betul, yang sah, ya, yang menunjukkan bahawa Datuk Seri Najib telah pun mempunyai kesalahan yang boleh dihadapkan ke mahkamah? Kita bukan nak tanya Najib saja, kita nak tanya MCA, kita nak tanya MIC, kita nak tanya gerakan. MCA masih sokong Najib,
walaupun ada dokumen yang tunjukkan bahawa kerajaan sudah siap untuk charge Datuk Seri Najib di mahkamah yang menunjukkan dia ada kesalahan jenayah, dia telah mengkhianati amanah rakyat Malaysia, dia telah ambil wang negara masuk dalam akaun dia, dan semua bukti-bukti itu telah wujud, tapi MCA masih menyokong Datuk Seri Najib. Bermana MCA turut mengkhianati rakyat Malaysia. MCA tidak ada perasaan patriotik. Sebab itu kita kena tolak MCA. MIC lagilah. Gerakan lagilah. Tak ada dia punya pendirian ya. PAS. PAS kita tak dengar ya. Malam tadi Datuk Seri Najib telah umumkan RUU 355 kerajaan tidak akan ambil alih untuk tabelkan bentangkan RUU 355. Walaupun 2 minggu yang lepas Datuk Seri Najib kata dia akan ambil alih daripada PAS. Bermakna PAS telah dibohongi oleh Barisan Nasional. Dan ini tidak salah ya. PAS kena bohong, Barisan Nasional bohong dia, itu tidak salah. Kerana memang Barisan Nasional, kalau dia tak bohong orang, dia bukan Barisan Nasional. Ya. Barisan Nasional adalah bohong nasional ya. Tapi PAS pergi makan umpan Barisan Nasional, itu salah, morally wrong. Ya. Morally wrong. PAS lawan UMNO Barisan Nasional 60 tahun. UMNO Barisan Nasional umpan satu pancing plastik. PAS pergi makan umpan ini, PAS salah. Ustaz Hadi salah. Central Working Committee PAS salah. Sebab itu petang tadi saya kata dalam sebuah negara yang ada accountability, yang moral dia tinggi, Ustaz Hadi kena tender resignation and block. Satu tim Ustaz PAS kena resign. Ya. Adakah kalau Ustaz Hadi tak ada, PAS akan mati? Tak ada. Ramai pemimpin PAS, presiden PAS telah mati, tapi PAS tak mati. Ustaz Hadi tak boleh ingat kalau dia letak jawatan PAS mati, tak boleh. Dia kena take accountability dan responsibility morally dengan meletakkan jawatan en bloc. Bagi muktamad PAS pilih pemimpin yang baru. Pasal PAS telah dibohongi oleh Barisan Nasional. Tapi kita, pakatan telah berikan nasihat ini, amanah telah berikan nasihat ini. Jangan percaya Datuk Seri Najib. Jangan percaya dengan UMNO Barisan Nasional. UMNO Barisan Nasional tak akan jujur. Dia hanya nak pecah belahkan opposition. Dia nak gunakan PAS to split kuasa rakyat untuk perubahan. Dia hanya gunakan PAS untuk memecah belahkan Pakatan Rakyat. Ya. Tujuan dia supaya Najib kekal jadi Perdana Menteri. UMNO Barisan Nasional kekal sebagai kerajaan. GST boleh kekal. 1MDB tutup file. Rasuah MARA, rasuah FELDA tutup file. Harga barang naik, rakyat terpaksa ikut. Niaga susah, rakyat tak boleh komplain kerana government continue in the hand of Barisan Nasional. PAS telah bersalah pada rakyat Malaysia kerana rakyat Malaysia mengundi PAS untuk perubahan, menggantikan kerajaan Barisan Nasional. Tetapi PAS telah pusing. PAS telah gunakan kemenangan ADUN dan parlimen dia untuk perkara lain yang tidak sampai masanya untuk dijadikan sebagai agenda. Agenda yang utama dalam Islam hari ini ialah menukar kerajaan yang korup. Corruption adalah against Islam. Corruption adalah penyakit yang ditentang oleh Islam. Bila DAP menentang corruption, orang Cina menolak pemimpin yang korup. Pengundi Cina nak kerajaan yang bersih.
That is good, that is right, that is correct. Itu betul. Dalam Islam memang itu betul. Orang Cina mempunyai hak menukar kerajaan kepada pemimpin yang lebih baik, yang bersih. Berhak menukar kerajaan yang korup. Ini persyariah. Ini Islam. Bukan sahaja apa yang dibawa oleh PAS itu Islam. Dan Islam datang membawa first thing first. Pertama apa dia? Pertama adalah pemimpin mesti bersih. Pertama negara mestilah bersih. Pertama adalah negara mengambil berat rakyat jelata lebih daripada mengambil berat satu dua pemimpin yang korup. Kalau negara sudah ada di tangan pemimpin yang bersih, kebajikan rakyat boleh dijaga. Perpaduan rakyat boleh dijaga. Tidak ada guna sentimen agama. Tidak mengguna sentimen kaum. Tetapi menjaga kebajikan rakyat jelata. Dan dengan ini, orang boleh niaga. Budak-budak boleh belajar. Rakyat boleh hidup dengan aman damai. Ekonomi negara berkembang. Duit negara cukup untuk pendidikan. Duit negara cukup untuk perubatan. Hari ini negara kita potong. Peruntukan pendidikan dipotong. Ini salah. Budak belajar universiti kena berhutang. Bila dia tak ada kerja, dia tak boleh bayar hutang. Bila dia tak boleh bayar hutang, dia kena blacklisted. Bila kena blacklisted, dia tak boleh travel. Dia tak boleh niaga. This is totally wrong. Di negara Finland, sebuah negara kecil, pendidikan adalah hak kepada setiap rakyat. Sampai semua orang belajar sampai universiti, tidak dikenakan apa-apa yuran. Dan orang Amerika yang tak ada duit di Amerika, yang miskin, datang ke Finland untuk belajar di Finland dan masih percuma. Dan di Finland semua sekolah adalah sama. Tak ada sekolah private, tak ada sekolah luar bandar yang kemudahannya lebih rendah daripada mana-mana sekolah. Semua sekolah diberi kemudahan yang sama. Kenapa di Malaysia tak boleh? Kita boleh imaginkan satu hari kita boleh jadi lebih baik dengan Finland. Di Perancis, waktu makan tengah hari, kerajaan dia bagi free lunch. Dan lunch ini bukan negi, bukan meni, tetapi adalah good diet. Nutrition dan diet yang baik untuk anak-anak berkembang. Kerana orang Perancis percaya kalau makan yang makanan yang baik, otak akan jadi baik. Belajar jadi bijak, ya. Rakyat dia akan jadi berjaya. Negara lain sudah sampai ke tahap yang begitu maju. Negara kita peruntukan sekolah dipotong. Peruntukan orang sakit dipotong. Peruntukan perubatan dipotong. Peruntukan ubat dipotong. Mana wang pergi? Wang telah dilarikan oleh pemimpin. Jadi kerana itu kita kena betulkan. Dan nak betulkan, kita parti-parti kena bersatu. Bila empat parti kita bersatu, dan mungkin ada parti-parti lain boleh join kemudian, kita ada harapan bentuk sebuah kerajaan baru di negara kita. Dan buat pertama kali Perdana Menteri kita, insya-Allah bukan orang UMNO Barisan Nasional, dan khususnya bukan Najib Tun Razak. Kita tak nak lihat lagi Perdana Menteri lepas election Najib. Pening kepala kita, ya. Tadi YB Chin ada kata insya-Allah. Dua kali dia kata insya-Allah. Ya. Ini sebab DAP sudah kawan dengan kita. Dulu kawan dengan Tok Guru Nek Aziz. Tok Guru sudah pergi. Sekarang dia kawan sama Saudara Mat Sabu, Saudara Salahuddin Ayub, kawan sama Datuk Cikgu Rahim. Orang Cina DAP boleh kata insya-Allah. Itu baru kawan sekejap. Kalau kita sudah bentuk kerajaan, kawan lagi lama, lagi banyak orang Cina boleh belajar tentang Islam. Orang Amanah boleh belajar tentang tradisi Tionghoa, tradisi orang-orang Cina yang sangat kaya. Dan Nabi kita ajar, belajarlah ilmu sampai negara Cina. Dia tak sebut belajar ilmu sampai Malaysia, ya. Kerana negara Cina begitu luas, begitu besar, tradisi ilmu dia sangat banyak. Sebagai satu contoh, saudara pergi ke Sichuan. Ada satu tempat di Sichuan, dia buat empangan air untuk mengelak banjir 2300 tahun dulu.
2300 tahun dulu orang Cina Sichuan telah buat empangan. Masa itu simen belum ada, traktor belum ada. Macam mana dia pecahkan bukit batu? Dia bakar bukit batu bagi panas, kemudian dia buka saluran air, panas campur sejuk, lama-lama batu itu pecah buat dua sungai. Sejak 2300 tahun dulu Sichuan tak kena banjir, tapi musim kemarau air cukup untuk pertanian. Kita di Malaysia, di Kelantan, kita selalu banjir, air lebih. Tapi bila buka air Kelantan Senyam Berhad, kadang-kadang air tak ada. Ini bad management, ya. Hidup adalah about management. Bagaimana kita urus? Kena belajar dengan Cina 2300 tahun dulu. Ya. Sudah buat empangan, banjir tak ada, kemarau air ada. Cukup untuk pertanian, untuk minum. Sampai hari ini Sichuan tak kena banjir. Ya. Jadi Kelantan kita boleh buat banyak tasik-tasik. Kita tak perlu satu empangan besar. Yang saya dengar cadangan kerajaan negeri mau buat satu empangan besar Negeri beratus ribu ekar tanah orang kampung mungkin tenggelam. Kita tak perlu ini. Kita boleh buat tasik-tasik kecil yang boleh bekalkan air sebagaimana Cina telah buat di Sichuan. Jadi apa yang saya nak beritahu ialah kerajaan Kelantan sekarang dia tak fikir tentang rakyat. Dia fikir macam mana nak attack macam saya, ya. Sebagai satu contoh lagi, menteri besar sebut dalam dewan. Saya bangun nak tanya dia. Dalam politik, dalam demokrasi, dalam parlimen boleh. Perdana Menteri tengah bercakap, ahli parlimen boleh bangun. Ya. Di Pulau Pinang Lim Guan Eng bagi opposition tanya dia. Tun Mahathir masa dia jadi Perdana Menteri, saya pernah jadi ahli parlimen. Tun Mahathir bagi Kapal Singh bangun tanya. Kapal Singh bukan orang kecil-kecil punya. Kapal Singh bangun tanya, Mahathir duduk. Apa Kapal Singh tanya? Kapal Singh panjang cakap, boleh tengok dalam handset parlimen. Kapal Singh kata, apa ini yang Mahathir hormat? Tidurkah? Tidurkah yang Mahathir hormat? Mahathir diam. Speaker tak halau Kapal Singh. Kapal Singh sudah habis cakap, Tun Mahathir bangun. Tun Mahathir cakap senang saja. Mana saya ada tidur? Saya tak ada tidur. Sekarang saya ada bangun, mana ada tidur? Jadi ini biasa dalam parlimen, baru ada skill, baru nampak hebat, baru kita boleh tahu pemimpin ini pandai ke tak pandai ke, ability ada ke tak ada ke, dia boleh handle ke tidak, dia boleh jawab ke fikiran dia jalan ke, dia ada berani cakap ke, dia kena berani tanya ke. Bila saya bangun mau tanya, salah satu perkara yang saya nak tanya adalah mengenai dengan apa yang MB sendiri cakap mengenai dengan carbon credit. 1 juta ekar hutan Kelantan beri pada satu syarikat. Ya. Ini MB cakap pada keluar paper 9 Januari 2017 signing ceremony. 9 Januari. MB ada cakap lalan-lalan. Saya mau tanya apa syarikat itu? Syarikat ini saya sudah cek, dia rugi 2015 1.7 juta. Ya. Dia rugi 1.7 juta. Dan dia register di ROC hanya sebagai general trading company. Tapi dia cakap dalam website dia, dia pakar dalam environmental protection. Dalam renewable energy. Ya. Tapi dalam daftar syarikat dia hanya general trading. Dia tak ada pengalaman renewable energy. Ya. Menghasilkan tenaga electricity atau apa-apa. Tak ada. Dia tak pernah ada pengalaman perlindungan alam sekitar. Dia tak pernah ada. Ya. Tiba-tiba kerajaan bagi dia 1 juta ekar hutan Kelantan. Pada satu syarikat rugi 1,700 pada tahun 2015. Dia rugi. Macam mana dia boleh
manage ini hutan 1 juta hektar. Dan furthermore, menteri sendiri Wan Junaidi bulan 13 hari bulan Februari telah buat kenyataan, ya, keluar dalam bernama pada, minta maaf, pertemuan Kementerian Sumber Alam dengan syarikat ini 13 Februari. Statement Junaidi adalah pada 17 Februari keluar dalam bernama, keluar dalam Malaysia Kini. Harakah tak keluar, ya. Wan Junaidi menteri kata berhati-hati dengan penipuan oleh sebuah syarikat. Kerajaan negeri kena berhati-hati dengan penipuan oleh sebuah syarikat. Syarikat ini tidak registered under United Nations. Dalam laporan menteri besar kata syarikat yang dia bagi 1 juta ekar ini registered under REDD. Ya. REDD di bawah United Nations, bangsa-bangsa bersatu. Hebat. Duduk bawah bangsa-bangsa bersatu. Alamat syarikat Direct 12 di Jalan Hospital. Tapi dia registered under United Nations. Menteri check, menteri sudah semak, menteri buat announcement. Syarikat ini tidak ada registration under bangsa-bangsa bersatu. Bermakna syarikat ini tidak betul dalam pengumumannya. Ya. Tapi kerajaan Kelantan masih bagi pada dia 1 juta ekar hutan. Ya? Macam mana? Macam mana? Jadi sebab itu saya bangun mau tanya MB, tapi speaker dia tahu MB, kalau saya tanya banyak, MB lagi banyak tak boleh jawab. Jadi saya dihalau daripada dewan. Ya? Dihalau daripada dewan. Saya tak boleh exercise right saya. Kerajaan Kelantan tak ada kemampuan nak handle satu orang wakil rakyat amanah. Sekarang kita kena banyak wakil rakyat amanah dalam dewan supaya kita boleh jadi kerajaan yang baru. Kalau kita lantik speaker nanti, kita kena hantar speaker ni pergi training. Pergi training di parlimen, pergi training di parlimen India, pergi training di House of Lords, pergi training di London. Speaker dia tak boleh sider. Dia kena adil. Dan tunjuk dia tu adil dan tidak memihak. Bila saya bangun, speaker tutup telinga, dia macam tak dengar. Datuk speaker, dia buat tak dengar, dia pandang sana. Ini speaker pekak dan tuli, mana boleh jadi speaker? Kalau tak mau dengar, tak payah jadi speaker. Speaker kena dengar. Tunjuk muka pada saya. Apa mahu ya Muhammad? Saya mahu jalan. Dia pun tanya MB, ya Mak Berhormat, Salom mahu jalan. Mau bagi kata mau bagi. Ya Mak Berhormat kata tak mau bagi. Dia baru beritahu saya, Salom, ya Mak Berhormat Menteri Besar tak bagi jalan. Saya boleh duduk. Ya? Tapi speaker langsung tak dengar saya cakap. Muka dia terus pandang Menteri Besar. Jadi saya laung, ya Mak Berhormat, tadi Mak Berhormat ada baca Quran. Meeting wa amrun syura bainahum, kena ada mesyuarat. Mesyuarat apa? Kalau satu orang cakap, orang lain tak boleh cakap. Itu bukan mesyuarat, itu kuliah. Kalau mesyuarat, awak boleh cakap, saya boleh cakap, awak boleh cakap, saya boleh cakap, baru mesyuarat. Tadi Yang Mak Muhammad baca ayat, sekarang mana praktik dia? Saya mau cakap, Yang Mak Muhammad tak bagi. Saya tak sangka saya kena keluar dewan. Jadi kesian saya kena keluar dewan pasal saya tak ada kawan. Saya satu-satu orang adun amanah. Pilihan raya akan datang, saya mau kurang-kurang 30 adun pakatan masuk dalam dewan. 30 paling tidak. Bersatu kena ada. Tapi kena pilih yang betul-betul rajin punya kerja. Amanah kena ada. PKR kena ada. Dan macam Bunuk Payung, itu Parlimen Kota Baru, ya. Kota Baru, Saudara Winston
cakap saya mau jadi calon pakatan, orang Cina boleh sokong ke? Orang Cina Kota Baru boleh sokong saya jadi calon Parlimen Kota Baru ke? Ha? Kalau orang Cina boleh sokong, saya sangat gembira. Kita nak bentuk kerajaan baru, ya. Kelantan jangan tertinggal daripada kerajaan Malaysia. Sekarang kita sudah ada Perdana Menteri baru, Kelantan masih dengan PAS, macam mana? How? Matilah. Kerajaan Malaysia sudah kerajaan pakatan. Kerajaan Kelantan, kerajaan PAS. Tak ngam. Tak rengam, ya. Kerajaan Malaysia, kerajaan pakatan. Kerajaan Kelantan, kerajaan pakatan. 30 adun pakatan masuk. Jadi, bunuh payung, saya kira kita kena ambil satu doktor jadi calon kita. Saya sudah bisik-bisik, ya. Nanti PAS cemburu, ya. Jangan marah, ya. Ini kita ambil the best cream selective candidate. Walaupun dia dulu dalam PAS, tapi dia bagus, dia mau tolong rakyat, dia amanah, dia hardworking, dia committed kepada perjuangan negara kita. Kita boleh ambil dia jadi calon kita. Jadi insyaAllah kita akan cuba jadikan Kelantan lebih baik daripada apa yang ada pada hari ini. 4 tahun lalu tuan-tuan sendiri buat senarai apa kerajaan PAS sudah buat 4 tahun lalu. Buat senarai bagus tak bagus, apa yang baru dia buat? Tak ada. Semua yang terguru tinggal pun sudah lingkup. Anak-anak syarikat rugi. Kawasan balak KPK bagi pada satu company harga murah. Sudah ada audit report, menteri besar cakap dalam dewan last sitting bulan Mac. Saya bangun, ini report audit KPK jual kayu banyak murah. Kayu Meranti 1200, kita jual 300. Mana mau maju Kelantan? Mati kita. 300 lu jual kayu Meranti. Pasaran 1200. Audit report cakap. Beri tanpa tender. Menteri Besar kata kita ada tender. Sekarang saya jawab Menteri Besar Kelantan, mana satu tender? Tolong tunjuk sama saya. Tolong tunjuk besok mana satu tender, tunjuk. Mana satu yang ditender sejak Menteri Besar baru ambil daripada Tok Guru? Mana? Tunjuk sama rakyat Kelantan. Kalau cakap ada tender tak boleh tunjuk, itu tak boleh percaya. Bila saya bangkit isu KPK, sidang MAS yang lepas tak jawab. Sidang November lepas, sidang bajet tak jawab. Sidang MAS baru ini 2-3 minggu sudah baru habis pun tak jawab. Luar dewan pun tak jawab. Mana boleh ada satu kerajaan orang bangkit satu isu dia langsung tak jawab? Kalau pergi sekolah mana boleh lulus? Kalau tak lulus macam mana boleh jadi kerajaan? Presa tak boleh lulus macam mana boleh jadi kerajaan? Ya, jadi kita kena ada satu kerajaan yang baru. Saya yakin orang Tionghoa Kota Baru, orang Tionghoa seluruh Kelantan, orang asli, orang India, semua kaum boleh bersatu hati untuk tukar kerajaan Malaysia dan sekali juga tukar kerajaan Kelantan. Dan saya ucap terima kasih khususnya pada DP. DP kerja kuat. Dia datang jauh, saudara Winston, selalu tanya khabar saya, selalu tanya khabar amanah. Dan kita pun nak DAP menang seluruh negara, ya. Kalau DAP tak boleh menang, MCA menang, habis kita. Saya nak tanya PAS, kalau DAP tak boleh tak jadi kerajaan di Pening, mau bagi gerakan jadi kerajaan Pening? Kerajaan gerakan bagi pada kerajaan gerakan lingkup, ya. Banyak kepentingan orang Selam Pulau Pinang masa gerakan finish, ya. Banyak contoh-contoh. Saya selalu pergi Penang dulu ceramah. Kita tahu gerakan menindas orang Islam Pulau Pinang, ya. Gerakan menafikan hak orang Islam Pulau Pinang termasuk tanah masjid, ya. Kerajaan gerakan Pulau Pinang beri kepada satu syarikat buat rumah pangsa sebelah masjid.
Masjid minta tanah itu untuk besar masjid, tak lulus. Ya, banyak contoh. Kerajaan DP, kerajaan pakatan di bawah DP Pulau Pinang, banyak bantu orang Islam. Orang bagi hafal Quran, kerajaan DP bagi beasiswa, bagi wang. Kalau kerajaan, orang PAS kata kerajaan DP zalim, ini kerajaan PAS sudah terbalik. Orang PAS sudah terbalik. Ya, dia tak boleh tengok realiti yang sebenar. Dia hanya marah DP kerana dia alat UMNO. Dia nak DP kalah supaya pakatan tak boleh menang. Bila pakatan tak boleh menang, UMNO jadi Perdana Menteri. Ini tujuan PAS. Jadi ahli PAS bawah saya yakin tak boleh terima logik pemimpin-pemimpin PAS. Pemimpin PAS buat tuduhan ini supaya PAS boleh membantu UMNO menang. Kita kena tahu ini trik PAS, ya. Kalau kita tahu ini trik PAS, kita boleh bersama-sama sokong semua parti dalam pakatan. Bersatu, DP, PKR, Amanah. Dan kalau kita menang, macam kata Amanah Salahuddin Ayub menang ahli parlimen, Saudara Mat Sabur menang jadi ahli parlimen, ya, orang ini pun boleh jadi menteri. Bukan semua menteri DAP punya, betul ke bagi ni Saudara William, Saudara Winston? Kalau Malaysia ni pakatan menang, semua menteri DAP ke? Ha? Tak ada. Bukan semua menteri DAP. Sebahagian menteri adalah Mat Sabu, Salahuddin. Saya pegawai Jabatan Perdana Menteri. Ya. Bagi lulus royalti, bayar sama rakyat Kelantan. Buat rumah untuk semua orang rakyat Kelantan. Bagi semua orang rakyat Kelantan ada kemudahan. Ya. Bayar hutang PTPN semua rakyat Kelantan. Kita akan ada cukup wang. Saya dah beritahu pemimpin pakatan, Saudara Lingkit Siang sudah lama setuju. First thing, bayar royalti Kelantan. Tun Dr. Mahathir, dia sudah setuju. Ya, Tan Sri Muhyiddin, dia boleh setuju. Pemimpin-pemimpin PKR, Datuk Seri Anwar Ibrahim, dia kempen mau bayar royalti Kelantan dan Terengganu. Tapi kita kena ada kerajaan baru. Kita kena ada kerajaan yang baru. Tapi kalau royalti bayar pada kerajaan PAS, haiya, haiya, wang habis. Kita kena bayar pada kerajaan pakatan, ya. Jadi sebab itu kita kena pakat-pakat kempen semua rakan-rakan kita ready for change. Saya ucap terima kasih sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada YB Shah. Bagi amanah penting. So, ada dua pertemuan lagi. Kita di April, satu bulan, dekat rumah Haji Wan Ibrahim, belakang masjid di hutan tengah, ada satu lagi ceramah politik. Tajuk dia, Selamatkan Malaysia, Rantang Selamat. So, ceramah adalah terdiri daripada Datuk Haji Usham, Wan Johari, Ketua Amanah Tupat, Datuk Nurdin Saleh, Ketua PBDM, Tupat Ustaz Haji Balok, Haji Muhammad Nurdin Wan Asyam, mantan Ketua PAS Sarawakan Kepulau. Yang tadi demo kilat, kita dapat RM428. Terima kasih kepada semua yang datang pada malam ini. Satu lagi yang penting, kita bukan hanya malam ini saja ceramah. Kita di bulan Mei akan datang di Jalan Kebusukan Dewan Perniagaan Cina. DAP akan anjurkan satu tajuk yang bertajuk DAP Bersama Melayu. Ini lagi hebat. Kita akan, Datuk Zahir akan mari datang ke Kelantan sendiri, dan tokoh-tokoh DAP yang besar akan datang sekali. Dengan amanah semua, kita akan buat satu lagi tajuk yang lebih hebat. DAP Bersama Melayu, kita bukan satu parti yang rasis. Okey, sekian, terima kasih. Thank you.